Gitu bukan mikrofonnya. Meta. Okay. Ya. 21. Langsung dimulai. Enggak tahu, Kak. Asyaqatu fid dauri tsalitsi. Asyaqatu fid dauri. Salah. Enggak tahu, Kak. Aduh. Asyaqatu fi ayyi daurin syaqqa? Fi ayyi dauri syaqqa? Daurin. Salah. Lupa. Asyaqatu fi dauri tsalits. Asyaqatu fi dauri tsalits. Fi ayyi daurin asyaqqa? Betul. Hadhihi asyaqqa. Iya. Oh iya. Hadhihi hiya asyaqqa. Salah. Ad-dawri asyaqatu fi dawri thalith. Betul. Yeah. Gak tahu, Kak. Hal yajuzu li an usyahida dakhil asyaqah? Salah. Hadihi. Ulangi. Hadihi. Ulangi, macet suaranya. Hadihi hiya syaqah. Betul. Uridu. Nah, lupa. An arohal ana. An arohal ana. Hal yajuzu an usyahida syaqah. Salah. Li an usyahida dakhil asyaqah. Kurang li. Salah. Uridu an arohal ana. Betul. Hal yajuzu li an usyahida saqah. Dakhilah. Salah. Uridu an arohal ana. Betul. Hah? Terus? Ini apa? Uridu an arohal ana. Betul. Salah. Error. Hal yajuzu li an usyahida dakhil asyaqah? Betul. Uridu arohal ana. Betul. Uridu arohal ana. Betul. Hadihi fi thalith. Hadihi fi hadihi fi dauri thalith. Lupa, Kak. Salah. Ganti jalur. Hadihi asyaqah. Iya Allah. Salah. Perbaikan. Asyaqatu fi dauri thalith. Betul. Hadihi asyaqah. Betul. Ganti jalur. Hal yajuzu li an usyahida dakhil asyaqah? Betul. Uridu arohal ana. Betul.
Fi ayyi dawrin asyqah? Dawr asyqah. Ganti jalur. Uridu arahal ana. Betul. Hal yajuzu li an usyahida dakhil asyqah? Betul. Fi ayyi dawr asyqah? Betul. Asyqah fi dawr tsalits. Betul. Hadhihi asyqah. Betul. Enggak tahu, Kak. Idza nasabatka hadhihi asyqah yumkinuka an tadfa'a al-hisaba wa tuwaqqi'a 'aqd al-ijar. Ya Allah. Salah. Enggak tahu. Tayyib, sa'antaziruka fi maktabi hadha al-masa'. Salah. Enggak tahu. Habis. Syukran Kak. Ya. Umi. Umi Lestari. Di depan mikrofonnya. Iya, Kak. Oh iya, mau lupa kak astray tunde dari mana salah astray betul. Ini apa? Sini. In. Betul. Sep. Apa? Sep. Accept. Accept. Dibaca. Accept. Oh. X. Salah. Away from. Away to. Betul. Away from. Apa ini? Away from. Betul. Yang keras suaranya. Nggak jelas suaranya. Accept. Betul. Away from. Betul. In atau at. Betul. Away to. Betul. Accept. Betul. Extract. Betul. Bottom. Baca. Under. Salah. Before. Betul. Tap. Bearing. Salah. Under. Betul. Because
because of. Salah. Bearing. Apa? Yang keras. Bearing. Betul. Tidak tahu. Behind. Salah. Because of. Betul. Behind. Betul. Under. Betul. Before. Betul. Bearing. Betul. Because of. Betul. Behind. Betul. Near. Oh, close to. Salah. Tidak tahu. By means of. Salah. Close of. Oh, sorry. Close to. But. Betul. From. Oh, by. Salah. By means of. Betul. Tidak tahu. Across atau over there. Salah. By. Betul. Cross atau over there. Betul. By means of. Betul. But. Betul. Across atau over there. Betul. By. Betul. Close to. Betul. From. Betul. Fighting, fight, contrary to. Salah. Kak Relita. Iya, Kak. 56. Iya. Mulai. Tairan. Apa? Tairan. Betul. Lupa, Kak, tidak tahu. Satisfied. Satisfied. Salah. Happy. Betul. Full. Betul. Eng. Apa? Eng. Suaranya gak jelas. Angry. Betul. Satisfied. Betul. Full. Betul. Happy. Betul. Tired. Betul. Angry. Apa? Angry. Betul. Satisfied. Betul. Sleep. Apa? Sleep. Betul. Tidak tahu. Enthusiastic. Salah. Worry. Betul. Sad. Betul. Tidak tahu. Salty. Salah. Enthusiastic.
Betul. Saudi. Betul. Saudi. Betul. Sleep. Betul. Worry. Betul. Sad. Betul. Enthusiastic. Betul. Tidak tahu. Bad seat. Bad seat. Salah. Oh, mosquito net. Ulangi suaranya macet. Mosquito net. Mosquito. Mosquito net. Mosquito net. Salah. Bad seat. Betul. Bolster. Betul. Bed. Betul. Blanket. Betul. Mosquito net. Betul. Blanket. Betul. Bolster. Betul. Mosquito net. Betul. Bed. Betul. Bed sheet. Betul. Komputer. Betul. Mirror. Betul. Tidak tahu. Wardrobe. Salah. Tidak tahu. Tidak tahu. Pillow. Salah. Wardrobe. Betul. Lamp. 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 Salah. Pillow. Betul. Lamp. Betul. Mirror. Betul. Wardrobe. Betul. Pillow. Betul. Lamp. Betul. Komputer. Betul. Tidak tahu. Towel. Salah. Tidak tahu. Toothbrush. Salah. Towel. Betul. Tidak tahu. Soap. Swap. Soap. Swap. Swap. Salah. Toothbrush. Betul. Tidak tahu. Sampo. Salah. Sekian, sekian pertemuan dari Indonesia. Terima kasih.